Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So, hari ni kita dekat KSL Esplanade Mall. Dia orang ada buat meet up dan kebetulan kat belakang saya ni ada satu Volkswagen Beetle bang. Betul, betul. Tahun bila bang ni bang? Tahun 1963. 63. Kira macam early punya edition juga betul. Tapi dia punya design yang dia buat kat kereta ni mengingatkan kita kepada movie lah kan bang. Kita nak minta abang cerita sikit boleh pasal kereta ni boleh Boleh. Boleh. So sebelum tu minta abang introduce sikit bang. Nama dari mana bang? Saya Azhari daripada Kelang. Saya ada kedai rapping sendirilah. Yang nama K-Rap. So ada kena-mengena lah K-Rap tu dengan kereta ni bang? Ada sebab jarang-jarang orang buat kereta klasik ni rapping. Jadi saya nak ambil satu cabaran ni nak cuba rap kereta klasik. Dan akhirnya berjaya juga lah. Oh maknanya kalau kereta-kereta klasik ni biasanya dia orang cat je? Kebanyakannya kereta klasik ni body dia tak cantik. Dah tak cantik. So dia orang akan buat cat. Sebab dia. So yang ini body dia tak cantik tapi abang buat balik body dia. Lepas tu kita rap. Maknanya tak cat langsung lah? Tak ada cat. Okey. Selepas buat bodywork saya terus rap. Okey, jom kita tanya abang ni lebih detail lah. Alright. Okey bang. Biasa saya tengok Beetle bang macam besar sikit bang. Yang ini nampak macam ni dia macam spek ni dia macam limited edition lah untuk Volkswagen Beetle. Dia kecil sikit daripada yang biasa ada tu. Kalau boleh beza kan bang? Kalau nak tengok kat sini biasa kalau yang cermin Beetle selalu tu dia ada satu lagi yang boleh segitiga buka yang boleh buka tu. So pintu dia akan panjang sikit. Maknanya body dia pun dia punya wheelbase pun lagi panjang sikit. Lepas tu cermin belakang ni dia pun pendek sikit. So macam abang cakap tadi, ini keseluruhan dia memang rapping. Ya, rapping. Tak ada buat cat langsung. Lepas saya buat bodywork tu sebab rapping. Oh maknanya yelah biasanya kalau diorang lepas buat bodywork diorang cat, lepas tu diorang wrap kan. Ya betul. Ini tak ada. Selepas saya buat bodywork, selepas saya gosok simen semua, saya terus wrap. So maknanya bodywork yang lain tak adalah macam penambahan yang lagi besar ke apa, tak ada. Tak ada. Dia stok lah. Cuma kereta ni ada buat interior. Tapi kenapa Herbie bang? Kenapa Herbie? Herbie fully loaded ni sebab satu movie ni masa zaman-zaman kita kecil dulu kan. Betul. Nak flashback balik. Memori lama tu. Sebab pun dah jarang tengok Herbie dekat atas jalan. Betul. Tapi kalau kita tengok dia punya colour luar dengan colour dalam dia memang clean habis bang. Kalau ikut balik tengok movie Herbie, dia punya interior pun colour cream. Colour cream juga Kalau tengok balik movie yang ori tu, interior dia pun sama colour cream. Okey, kita tengok bang boleh Boleh. So maknanya ni dah restore habis ni bang? Dah restore, interior dah restore. Tepi pun dah restore habis bang Yang kotak ni untuk apa bang? Yang ni tempat simpan bateri je. Oh ni simpan bateri? Ya. Yang ini? Ini kosong, dalam tak ada apa. Tapi bukan dia ada, sepatutnya ada satu Sepatu kompartmen lagi kat belakang ni. So maknanya tinggal 2 seat je lah bang Ya betul. Lagi bini je Kereta boleh racing bang kan? Herbie, kereta racing. Kereta racing kan? Dia kena 2 orang. Dua kan? Ini steering pun original lagi bang? Memang dapat pada warna lama dah macam tu. Dia kecil bang bawa okey bang Okey. Tak berat. Walaupun dia tak ada power steering, okey. Berat sikit bang Sikit lah. Lepas tu yang ni engine pun dah buat chrome lah. Okey kejap bang, dia punya atas ni bang Jadi memang dah ada lah Ya, memang dah ada. Manual? Ni manual Tapi tak boleh berjemur sangat abang kan? Petang-petang cuaca macam ni, kalau nak bagi kulit tan boleh. Dengan dia punya kotak tisu dia pun dia bagi sama ganda. Yelah kalau saya tengok model yang 67, 68
Dia orang tak ada ni kot. Ya betul. Kalau Tak ada, dekat ada sabit tu. kan. Oh lama. Itulah bang, kalau biasa saya tengok Beetle ni bang, enjin dia orang mesti yang sensor bang. Tu lah. Kena chrome kan bahagian dalam dia. Ini masih original enjin. Ini model 1.6 punya engine. Ni 1.6 ni. 1.6. Yang ni ada aircon Original tu apa? 1.2. 1.2. 1.2 kan. Tapi yang ni ada aircon. Aircon function. Tapi itu buat kemudian lah. Tu kemudian tambahan lah. Tambahan lah. Itu. So dia punya kipas aircon ke apa semua dekat bahagian bawah. Kat bahagian bawah. Bawah pada body kereta ni. Oh, ni panas-panasnya mungkin steady bang kan. Boleh santai-santai meh. Tak panas meh. Tapi dengan yelah biasa dia orang masih mengekalkan 1.2, 1.3 kan. Yang ni 1.6 kuat sikit abang kan. Ada kuat sikit lah. Pick up dia boleh rasa lah. Boleh rasa lah. So ni abang ni punya kedai tadi, Kerap. Kat mana bang kedai? Dekat Bandar Baru Kelang. Bandar Baru Kelang kan. Memang buat rap semua kereta abang kan. Ya. Bang, kita nak minta belanja bunyi sikit bang, boleh? Boleh. Dia start kan. Boleh. Sekejap. Tapi memang lawa ke. Memang lawa. Ini ada nos bang, betul ke bang? Ha? Tak ada tu, dummy je. Dummy Alright geng. Let's go. Jadi bang, bila boleh bawa saya jalan-jalan bang? Bila-bila boleh. Bila-bila boleh. Kalau yang kompartmen depan tu isi apa bang? Tu buat isi barang lah. Isi barang lah? Macam bonet lah. Ada isi barang ke tak ada? Plastik lah. Ke tank minyak dia je? Tak ada tank minyak tepi ni. Situ? Oh. Yang ni sempat saya simpan barang-barang macam plastik-plastik ke apa ke. Oh, tapi luas agak bang Luas. Oh, steady bang. Nice. So macam setup rim apa semua? Ingat bang? Kurang pasti ni dapat dah macam ni. Alright. Apa lagi nak buat bang? Apa lagi yang tak cukup yang kereta ni bang? Setakat ni belum ada apa-apa perancangan lagi lah. Yang saya tak cukup dia lensir lohan je. Betul. Kalau dapat tu boleh suruh naik ni. Tu gambar dengan dia bang. Setakat ni belum apa-apa lagi lah. Semua dah okey kot. Semua dah okey lah. Tak ada apa-apa perancangan lagi. Alright. Okay, so kalau macam adalah kawan-kawan kereta-kereta yang kereta lama kan. Sebab abang pun dah try buat kereta lama rap kan. So kalau diorang nak buat pun boleh lah hantar. Boleh. Boleh terus tengok dekat Facebook ke ataupun Instagram krap.my. krap.my. Macam tu. Okay. Ni krap.my Alright. Okay bang, terima kasih banyak-banyak bang sebab sudi share pasal abang punya kereta. Baik, alhamdulillah. So kalau korang ada apa-apa pertanyaan, boleh contact abang ni. Kalau abang punya social media apa? Contact situ je. Facebook pun ada, sama juga Krap juga. Okay. TikTok pun Krap juga. Alright. Okay gang, so kita cari nanti lagi kereta-kereta yang menarik yang kita boleh short review. Okay, terima kasih banyak-banyak bang. Alright. So kita jumpa lagi di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.